Bina segitiga berikut berdasarkan ukuran yang diberi. XY sama dengan 4 cm, YZ sama dengan 7 cm dan sudut XYZ sama dengan 120 cm. Jadi kita mula dengan garis lurus. Kita boleh mula dengan XY sebab dia 4 cm ataupun YZ 7 cm. Cikgu mula dengan XY 4 cm. Sini 4 cm. X, Y, Z 120. X, Y, Z. Jadi angle sudut 120 dekat Y sebab dia di antara X dengan Z. Aja. Okey. Jadi sudut ni adalah 120 darjah. X, Y, Z. Y, Z adalah 7 cm. So Y, Z 7 cm. Jadi ukur guna pembaris. Okey, sini lah 7 cm. Dan tanda. Sudah cukup. X, Y, Z. AC 6 cm, AB 5 cm, CAB 75 cm. Jadi kita mula dengan garis AC 7 cm. Kemudian kita mula angle CAB 75 darjah. CAB. Jadi 75 darjah dekat A. Okey, macam mana nak draw 75 darjah? Okey, pertama sekali kita boleh lukis kita boleh lukis macam mana 120 darjah dahulu. Okey, lukis 120 darjah dekat sudut A. Ini ialah 120 darjah. Kemudian kita lukis 60 darjah. Jadi kalau kita tengok ke gambar ni, sudut ni 60 darjah dan sudut ni 60 darjah. Okey, 60 darjah. Jadi untuk dapat 75, kita perlu lukis lagi 15 darjah di sini. Tapi di sini kita ada 60 darjah. Jadi kalau kita guna lukis pembahagi dua serenjang daripada 60 darjah, kita akan dapat 30. Dan kalau kita lukis lagi satu pembahagi dua serenjang daripada 30, kita akan dapat 15. Jadi kita perlu lukis dua pembahagi serenjang kat sini. So, besarkan sikit.
Okay, jadi sudut sini adalah 30 dan 30. Jadi kita nak lukis, kita nak lukis lagi pembahagi dua serenjang dekat sini. So, daripada 30 terdapat 15. Besarkan sikit. Okay. Jadi sini adalah 15. So 60 campur 15 kita dapat 75. So C A B. Okey. AC 6 cm, AB 5 cm. Jadi seterusnya kita ukur panjang AB 5 cm. Okey, 5. cm sini. Okay.